everyone. So today's unboxing is a bit different sebab kita orang akan unbox album dekat luar. And now macam ada a cupsleeve event, kalau ada tempat kita orang akan unbox kat situ, tapi kalau tak ada tempat dan kita orang akan unbox somewhere dekat kedai makan. So currently we're in a monorail nak pergi dalam port. So yeah. So orang dah sampai. So sekarang ni nak cari tempat. So kita orang nak unbox. Tapi tengoklah kalau aku tak malu. Kalau aku malu, memang kita cari tempat lain untuk unbox. So malu lah. Tak boleh lah. Tak boleh nak nikah. Ada orang kecewa. Kecewa you? Tapi Kecewa you? macam mana you? Semua tak kenal. Ini dah lah introvert. Okay, and we're at the corner. Tak apalah, kita unboxing dekat cafe ke dekat somewhere lah. Ada orang kecewa. Saya pun kecewa. Dia kecil, tempat dia kecil satu, and dia punya decoration macam tak banyak, and tempat duduk untuk customer just satu tempat je, and like Tak ada tempat. Satu tempat je. Lepas tu yang lain semua occupied by things yang diorang nak jual. And satu lagi macam kan aku rasa macam patut satu je yang panjang tu, tapi dia letak dua macam tu. And then like aku nak join, macam best lah orang unbox sama-sama, tapi I'm not the kind of yang nak unbox kan. I'm not that kind of person. Dia mengecewakan kan? hati sebab macam tak ada benda. Dia ada tapi tak meriah. Lepas tu Macam dia nak menyambut kita pun macam dia tak sambut pun. Dan ada pun yang sambut kan. Dia orang macam focus on that one group of people yang tengah unboxing. And then like macam dia tak seronok untuk kita orang masuk. Macam tak tahu nak masuk ke tak nak masuk ke tak, rasa kecil. Rasa dipinggirkan ya. Aku sebagai bukan Moa pun aku rasa dipinggirkan tau. Sedihnya. A very weird angle of album unboxing. Okay, Tadi kita dari bawah cantik lah. this is a new version untuk unbox. Saya nak tunjuk apa yang kita orang dapat dekat cupsleeve. Okay. So kita orang beli air. Sebab kita beli satu je. Kita dapat cupsleeve, dapat cup punya sleeve. Allah, ini basically yang macam kalau tak dekat cup tu lah. Just freebies. Tu aku pun beli. Tengok detail dia. Main character, which is this album. Aku tunggu 2 hari tau. Tak, semalam je. Aku tunggu semalam untuk unbox ni. Cerita dia nak unbox dekat cupsleeve event tu. Macam even aku yang bukan Moa stand pun, aku datang aku rasa macam lah ni je ke lah macam tu. Buat aku rasa macam lah macam tak payah. Tak buat. Aku label tu dah. Depannya ada ke? Ada ke? Apa dia? Ada. Ada tapi dia tutup. Oh, dia tu POV dia. Aku ni baru je unboxing album hari tu. Kau boleh tahu ke? Ini freebies daripada K-pop merch. Kita dapat Taehyun. Tak sabar nak bukan ni. Cantik. Benda ni adalah yang phone punya tempat tau. Kalau kau ada clear phone ni yang kau boleh letak kat sini, dalam ni ada BC. Rasa Taehyun. I nak Taehyun. Aku pun rasa tu. Nak tengok. Mesti kan? Siapa ni? Bomq. Taehyun. Lama aku berat. Siapa ni? So, aku dapat Taehyun. Ini baru POV ya guys. Tangan emas ya guys. Aku pula ada. So mana yang dia minta semua dia dapat. Ni apa? Oh, ni poster. Selalunya dia letak dalam album tau. Tak tahu kenapa dia letak kat luar. Sekejap. Malu lah kali. Kita buka sekejap je. Wah. Ini double the size. Aku excited lah nak tengok tu. Okay, album ni aku nak Subin lah pula kesen. This is the album. This is hate version. MINISODE. Tak suka lah packaging diorang. Tengoklah packaging ini. Dalam plastik je. Yo, dia balut ke ni? Macam buku nota yang balut. Inilah the excitement buka album. Sini ada.
Ya, aku lupa dah apa lagi kat dalam ni. Dia ada origami. Aku sayang tu nak pakai benda ni. Dia macam, dia bukan stiker tapi dia macam, saya ada ni. Ni stiker. Stiker kan? Stiker. Tak tahu. Ni bukan stiker. Ni dalam ni ada, belakang ni ada CD. CD dia. Hey you. Nampak macam diorang is smoking, but they are smoking roses instead of smoking weed. Weh, sedap tu smoking roses. Tanya. Ni ada envelope. Dia tulis semua lagu-lagu, gambar-gambar. Wow. Wow. Dia macam postcard tapi belakang tu apa lirik. So, dia ada 5 sebab 5 lagu. Aku gigit ni. Kawan dia sebulan. Kau pasti sebulan. Tapi di sini kat bawah lagi kan. Okay. Ni member ke? Okay, sekejap. Aku rasa comelnya. Nak macam tu juga. Okay, aku rasa bomb you. Ni 1, 2, 3. Aku dah agak. Tadi aku buka kan. Lepas tu aku macam Aku ni magnet Yeonjun lah. Tapi aku tak tahu lah. Dia buka je. Okay, tak. Okay. Subin. 1, 2, 3. Subin. Ini ni Denticard. Denticard tu yang macam ada tu dah. Okay, grand finale. Sekarang ni aku tak dapat kai dengan bomb you. So aku akan bet kai atau bomb you. Bomb you lah dulu. angkat lah nak. Nak bomb you 1, 2, 3. Aku rasa mana dia nak dapat. Yay, I got bomb you. Sekarang inclusion ni. She asked for, she got it. Nyampah aku. Tanya hal mesti DIY tak? Boleh lah. Mesti DIY punya hal. Aku punya aim masuk mesti DIY is to find cermin. RM53 lah bosin. Is the music and indefinite Itu ni dan aku ni. nak tak bunga dia. Wih sikat. Ni aku dapat. I want. Banyak je guys. Ada bulu-bulu. This patira. Terus beauty blender and dia punya pembasuh. So beauty blender ni sama juga. Ni apa? Sama juga. Masa aku punya barang-barang skincare tu dah besar. Kita makan. So, tadi kita orang pergi makan. Alas nak ikut. So, sekarang ni tengah makan Four Fingers. Di sini lah aku ngantuk nak cakap. Kita orang makan Four Fingers. Lepas tu sekarang ni kita orang tunggu Datuk ambil offer. Best. So, kita orang punya initial plan nak pergi stop dekat LRT University. Lepas tu jalan kaki. Alright. Sangat macam orang ngantuk disorongkan bantal je. Dia tanya, bila nak balik ni? Macam, kenapa nak ambil ke? Dia kata, macam, okay. Okay, itu je dari ni. Bye-bye.